kick, kick, bass, bass, bass. Bass, bass, bass. DJ, sound check. Kicap. Habis keru. We go.
I got it. Mantul guys. Dua kali guna sembuh. Balik. Kali dia tebu. Setiba di saat ini, dah kita tidak sehaluan lagi. Bermula di saat Of course. Comel ya, wah. Pindah lagi. Mana Miga. Merayu-rayu. Mantap guys. Hari sudah gelap. Thank you.
Jom. Baby guys, baby, just give me a camera.
Mantap. Sudah gelap guys. Waktunya pulang. Kita happy pagi lah. Pagi esok. Woi, berkicak ni. Okey. Okey, last. Woah, woah, woah. Yang lastnya saya rasa aje. Last. Dah nak pulang dah. Dah nak balik. Woah, woah. Okey. Boleh balik. Jaga tembok aku. Tembok luar. Ah, mantul. Okay, jom balik.